Maledetto. Si cala itu, Cet, si cala. Si cala dia. Belum lagi aku di sana. Belum lagi, 6 labi. Ah, vale,
Patento mi narog na. Hey! Ah, ulo. Patay na. Ya.
dalam. Dari lawan ini saya recording lah. Tak tandak-tandak na wala. Kanila rin yung usukan. Uy, Kering! Dia kasih mati kau itu. Dia kasih mati kau. Tapi, dorong pasir aja. Kau tiada. Mati lah kau. Jadi ini siapa lawai kau di tinggal. Thank you.
Hahaha.